Revive! Wait, hey, what? We bought a stamp in the Raptors. Ow. My face. I go. Aku nampak kisah ekor. Tembok lah. Hebat lah. Rakyat. Hebat. Bangga diri. Nope. Nope. Ya Allah, kena aku. Eh, kena bom pula. Yo dah close sekarang. Tengok AKO. Lah. AKO. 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 Kau sia dah, dia buat awak sia lah. Kenapa nama ramai tu? Wih, lol. Kiri kanan. Oi, aku dah tengok macam ni. Allahu Akbar, ramai je. Oi. Why you not like this? Oh lol. Wow. Objective health. Eh, ada patung. Ada patung lah. Nampak eh? Patung apa? Mana? Objective Charlie is neutralized. Haa. Hai, patung. What? Patung. Diorang lepak ke atas. Hati-hati tau, ada tu. Tak nak. Baru boleh cakap. Kau nak hau ni tu, Yishang. Nak. Rush, rush. Rush in, rush in. Zap Zebon, oi kena zap dulu.